الرحيم الحمد لله وكفى وكفى بالله شهيدا والصلاه والسلام على حبيبنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم La hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim Wa la hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim Wa la hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah, syukur kepada Allah subhanahu wa taala. Di Kesempatan yang ada ini InsyaAllah kita akan kongsikan uh, Perkara yang bermanfaat Yang berkaitan dengan bulan ataupun kita sekarang berada dalam bulan uh, penghujung di dalam tahun uh, tahun hijrah ataupun penghujung di dalam bulan-bulan Islam Bangkali kita kebanyakannya daripada kita tahu uh, tentang masa-masa ataupun tempoh-tempoh waktu-waktu yang berkaitan dengan cuti sekolah tarikh-tarikh yang berkaitan dengan apa promosi jualan barangan dan sebagainya tarikh-tarikh tahun baru Cina ataupun apa-apa saja yang berkaitan dengan tahun Masihi ataupun kalender Masihi tapi mungkin ada di antara kita yang tidak sedar <tuh> ataupun terlupa berkenaan dengan tahun Hijri ataupun bulan-bulan dalam tahun Hijri. Jadi di antaranya dengan Islam itu lebih dikenali melalui tahun-tahun ataupun bulan-bulan hijrah itu. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إن عدة الشهور عند الله إثنى عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ialah 12 bulan Dalam ketetapan Allah pada waktu Allah menciptakan langit dan bumi Yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum dan daripadanya itu ada empat bulan haram. Zalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihi anfusakum. Dan itulah ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan-bulan itu. Dan ini berdasarkan pada ayat ini Iaitu terbahagi 12 bulan Dalam satu tahun Tahun hijrah Ataupun kalender hijrah itu ada 12 bulan Yang akan bermula Pada bulan hadapan Bagi tahun ataupun bagi kalender hijrah Yang ini mulanya bulan hadapan itu bila? Yang ini pada minggu hadapan Kalau ikut pada kalender ataupun bulan Masihi minggu hadapan itu masih lagi berada dalam bulan bulan Jun lagi. Tapi ikut kalender Hijri minggu hadapan itu iaitu pada 27 Jun akan masuk tahun baru bagi tahun Hijrah ataupun tahun Islam. Baik. Apakah perkaitannya ataupun adakah kepentingan ataupun kebaikan tahun Islam ini ataupun bulan-bulan Islam ini dengan kehidupan manusia. Jadi di antaranya seperti mana yang disebut di dalam ayat tadi iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan ataupun mengaturkan bulan-bulan Islam itu waktu Allah Taala menciptakan langit dan bumi. Allah Ta'ala menjadikan bulan-bulan Islam itu terlebih dahulu Di antaranya Bulan Muharram iaitu permulaan bagi tahun Hijrah Yang mana pada bulan Muharram itu di antaranya Ada peristiwa yang agung iaitu Ashura Dan juga ia berkait dengan amalan Dalam kehidupan manusia Iaitu amal-amalan yang boleh membantu kehidupan manusia yang boleh membentuk kehidupan manusia itu agar mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala jadi hari Ashura ataupun disebut sebagai 10 Muharram tu Ashura ada juga hari dia yang disebut sebagai Tasua ha, itu 9 di antaranya hari 9 itu masuk pada bulan Zulhijjah 9 Zulhijjah hari yang kesembilan ada ada manfaat yang besar ada kelebihan yang besar iaitu di antaranya bagi kita yang tidak menunaikan ibadah haji maka kita mengambil peluang pada hari tersebut hari wukuf itu iaitu berpuasa pada hari wukuf Allah berikan kelebihan kepada mereka yang berpuasa pada hari tersebut iaitu diampunkan dosa setahun sebelumnya Ha, ma qablahu wa ma ba'dahu Dan juga setahun selepas itu Maknanya diampunkan dosa dua tahun Itu ganjaran bagi orang yang berpuasa pada hari wukuf tersebut Begitu jugalah pada bulan Ramadan ha, Di antaranya Allah beri kelebihannya pada malam hari Bukan hanya pada siang hari jika Allah beri kelebihan kepada manusia pada malam hari iaitu malam Lailatul Qadar. Allah ganjarkan kepada manusia malamnya Lailatul Qadar. Yang mana pahala ganjaran ibadah ataupun amalan-amalan yang baik dilakukan pada malam tersebut. Melebihi seketa ataupun setanding dengan seribu bulan. Alfi syahri. Seribu bulan. Ataupun. akan bersama di dalam setiap setiap bulan dan Islam. Dan selain daripada itu juga pada bulan Zulhijjah itu di antaranya disebut selain daripada ibadah haji iaitu ibadah korban baru sahaja kita melepasi ha? fasa tersebut ataupun hari-hari tersebut. Ha? Hari yang dilaksanakan ibadah korban oleh umat manusia ha, daripada raya pertama ataupun 10 Zulhijjah sampailah ke 13 Zulhijjah ha, iaitu disebut sebagai hari-hari tashrik dan sebagainya maka itu menunjukkan apa ha, betapa banyaknya Allah berikan kelebihan dan kebaikan pada manusia berdasarkan bulan-bulan Islam ini. Dan untuk kita mengetahui dan mengenali tentang bulan-bulan Islam ini pastinya di antaranya salah satu kaedahnya adalah dengan kita melihat anak bulan ataupun dipanggil ru'yatul hilal. Rukyatul hilal untuk melihat anak bulan Muharram iaitu pada minggu hadapan pada hari Khamis 26 hari bulan Itu masa untuk kita melihat anak bulan Untuk bulan Muharram Penting tak kita melihat Ataupun perlu tak kita lihat anak bulan Ya kerana ia menjadi penentu bagi takwim kalender hijri Ataupun kalender hijrah itu Kalau tidak kita tidak tahu yang bilakah mulanya masa kalender tersebut nak masuk tahun baru ke ataupun masih duduk pada tahun yang sama Kita tak tahu Hanya yang kita tahu ataupun yang kebiasaan dengan kita adalah kalender Masihi sahaja Kita tahu 1 Januari tahun baru Masihi sahaja Tapi kita kurang tahu ataupun kurang ambil pengetahuan tentang kalender Hijri Jadi juga di antaranya lagi bagi umur kita pun kebanyakannya kita hitung berdasarkan kalender Masihi saja. Kita tidak hitung berdasarkan kalender Hijri. Tapi kalau dihitungkan balik, ah, oh, rupa-rupanya ada perbezaan. Umur bagi kalender Masihi dan umur bagi kalender Hijri ada beza dua tahun. Itu secara umumnya begitu. Rupanya sedang-sedang, eh, kalau bagi orang yang masuk ke, ah, hampir kepada umur 40 tahun, bagi Masihi, bagi kalender Masihi ataupun tahun Masihi dia kata belum lagi masuk. Tapi bagi tahun Hijri sebenarnya dah dah pun melepasi. Bukan 40 tahun jadi 41 tahun kalau dia tu umur 39 contoh. Jadi itu di antaranya kadang ada setengah daripada manusia itu dia menganggap kalau berlaku sesuatu perkara dari sudut ajal baginya maka kadang kali timbul pertikaian eh baru umur sekian-sekian muda lagi tapi dah sampai masanya ha itu di antaranya kita tidak sedar kerana kita tidak mengambil perhatian tentang ha, berlalunya kalender hijri ini ataupun hari-hari dalam hitungan kalender hijri ini begitu jugalah pentingnya juga untuk kita mengetahui Kalender Hijri ini di antaranya bagi sesetengah manusia itu ia menjadikan sebagai panduan untuk pertanian untuk perlada perladangan untuk per penternakan dan itu adalah salah satu daripada sumber kehidupan manusia. Berdasarkan kalender Hijri ini di antaranya berdasarkan ha, awal bulan Islam untuk melaksanakan ataupun untuk melakukan aktiviti pertanian ataupun tanaman maka yang lebih baiknya di antaranya disebut iaitu daripada satu hari bulan hingga lima belas hari bulan untuk kita tanaman ataupun untuk kita nak dirikan rumah ataupun untuk kita nak bekerja, nak mulakan pekerjaan dan sebagainya itu di antaranya termasuk dalam kelebihan-kelebihan yang ada dalam bulan-bulan hijrah itu tetapi kebanyakan daripada kita tidak sedar ataupun barangkali tidak tahu tentang perkara tersebut. Karena Allah menjadikan sesuatu perkara itu eh, Semuanya adalah perkara yang bermanfaat Perkara yang ada kebaikan padanya Allah jadikan hari dalam seminggu ada tujuh hari Bermula daripada hari yang pertama Iaitu disebut sebagai hari Ahad Hari yang kedua disebut sebagai hari Isnin Hari yang ketiga disebut sebagai Selasa Asalnya As-Sulasa Itu tiga maksudnya dalam bahasa Arab Hari yang keempat Arbi'a ataupun Rabu Kita sebut Rabu Asalnya Arbi'a ataupun Arba'ah Itu empat Hari yang kelima iaitu Khamis Khamsah Itu perkataan bahasa Arabnya lima Maka jadi hari hari Khamis jadi hitungan itu sebenarnya berdasarkan hitungan Satu, dua, tiga, empat, lima ha? Ha. Sampailah kepada hari Sabtu Itu kesemuanya hitungan adalah tujuh Dan hitungan tujuh ini bukan hanya berdasarkan pada hari Tujuh hari Begitu juga pada ayat dalam surah Al-Fatihah Ada tujuh ayat Itu kalimah tujuh, tujuh ini Ataupun angka tujuh itu adalah angka yang Ha, yang ada keistimewaannya itu di antaranya. Ada adapun, adapun secara umumnya itulah menunjukkan hari-hari yang kita lalui setiap hari itu adalah dalam kaedah hitungan menghitung masa bagi kehidupan kita. Hari pertama, hari kedua, pelarutanlah berpanjanganlah sampai kepada cukupnya usia kita hidup di atas muka bumi ini. Dan dalam hitungan itu juga di antaranya ada berkait dengan masa bagi kehidupan kita seharian. Masa pagi, masa tengah hari, masa petang, masa malam. Dalam seharian itu terbahagi kepada lima waktu solat. Waktu pertamanya waktu subuh sebagai contoh permulaan hari bagi setiap manusia adalah pada waktu pagi Dimulai dengan waktu subuh Waktu yang pertama Waktu yang kedua, waktu zuhur Seperti yang kita berada sekarang, kita berhimpun sekarang di dalam rumah Allah Waktu yang ketiga, waktu asar Waktu yang keempat, waktu maghrib Waktu yang kelima, waktu isya Dan setiap waktu itu ada ciri-ciri ataupun kebaikannya tersendiri ada kelebihannya tersendiri waktu pagi bangun daripada tidur dalam keadaan yang tidak begitu kuat kerana baru bangun daripada tidur jadi dimulakan dengan solat secara dua rakaat solat yang pertama dua rakaat kerana Allah tahu tahap kemampuan manusia pada ketika itu kerana bau bangun daripada tidur Maka solat yang diperintahkan Yang difartukan pada ketika Waktu subuh itu adalah dua rakaat. Tidak diberikan empat rakaat pada ketika itu Itu menunjukkan apa? Masa permulaan bagi manusia Bangun daripada tidur Ataupun berubah daripada malam kepada siang hari Manakala bila masuk saja waktu siang hari Matahari pun telah mula terbit dan memancar Menyuluh ke muka bumi Maka waktu yang berikutnya adalah waktu zuhur Waktu zuhur Allah farduhkan kepada umat manusia Iaitu sebanyak empat rakaat Kerana apa? وَالنَّهَارَ ma'asha Waktu siang hari ini manusia tengah giat aktif ha? Tengah struggle, tengah kata apa tengah apa berkejar berusaha untuk carikan keperluan hidupnya maka ketika itu waktu manusia berada dalam keadaan agresif aktif jadi Allah berikan perintahkan apa dirikan salat sebanyak empat rakaat pada waktu zuhur Kemudian pula setelah itu yang ketiga apa waktu asar begitu jugalah masih lagi sebab itu kalau kita tengok waktu kita bekerja ataupun kebanyakan yang orang bekerja daripada tujuh pagi sampailah pukul enam petang itu semua berkait dengan hitungan masa eh? yang Allah berikan kepada manusia ataupun juga ada setengahnya yang bekerja daripada tujuh pagi sampai tujuh petang eh? jadi itu adalah waktu yang manusia itu keluar bekerja cuma perbezaan waktu itu di pagi hari selepas subuh itu ataupun Ha? Ha, mula terbit matahari manusia ada dalam tahap kesegaran sampai ke zuhur waktu pertengahan ataupun waktu tengah hari tu dia mula kurang drop masuk waktu asar ataupun lepas zuhur nak ke asar dah mula makin mengantuk atau ha, kadang-kadang dia kalau kata ada mesyuarat ada kelas lepas zuhur ni dia kurang sikit kerana dia akan mengantuk dan sebagainya. Ya. ataupun juga di antaranya waktu sebelum masuk waktu Zuhur itu ada waktu kailulah kan. Sunat kita tidur seketika. Dan waktu itu memang waktu agak ha, manusia itu berada dalam sedikit keletihan. Habis bila dia dapat ha, tidur seketika maka dia dapat ha, daya upaya ataupun tenaga untuk dia bangun di tengah malam itu di antaranya jadi setiap waktu-waktu itu ada manfaat tersendiri dan juga dia berkait dengan kehidupan manusia tu, anda wan. Setelah waktu asar masuk kepada waktu maghrib ini dah berlaku perubahan daripada siang kepada malam dan manusia yang berusaha bekerja di siang hari itu sudah pun Berada dalam kepenatan Haa, kerana apa Sampai masa untuk Dia beristirahat Maghrib Tiga rakaat Kerana apa, keseimbangan Perubahan daripada siang hari Kepada malam hari Dan kemudian isya empat rakaat Itu bagi penutup Haa, bagi hari tersebut Maka setelah Daripada itu Wa ha? layla libasah manusia akan beristirahat. Jadi itu di antaranya berkait dengan kehidupan manusia dari sudut masa dan juga ibadah ya Allah tetapkan ataupun Allah fardukan ke atas kita untuk kita ha, melaksanakannya sebagai tanda kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun tanggungjawab daripada kita sebagai hamba Allah. Jadi, sebab itu kita Perlu ambil tahu, ambil perhatian tentang kalender hijrah ini ha? Kerana di antaranya dalam kalender hijrah ini Ada musim-musim ha? yang manfaatnya untuk Di antaranya untuk petani, untuk nelayan Begitu juga lah orang awam selain daripada petani dan nelayan Sebagai contoh Bulan-bulan Islam itu tidak tetap Setiap tahun mestinya sama pada bulan Sebagai contoh Bulan puasa Bulan puasa ada kalanya Ataupun bulan Ramadan ada kalanya Dia berlaku pada bulan-bulan Ataupun pada musim-musim panas Ada kalanya bulan Ramadan itu berlaku Ataupun jatuh pada musim sejuk Ada kalanya bulan Ramadan aa, Berlaku pada musim hujan itu di antaranya maksudnya peredaran bulan-bulan Islam itu tidak sama seperti bulan-bulan pada kalender Masihi. Kalau kalender Masihi itu dia tetap dah. Ya. Tapi kalender Hijri itu dia berubah-ubah. Seperti contoh bulan Zulhijjah sekarang ini berada dalam bulan bulan Jun. Ya. Ataupun bermula daripada hujung bulan 5 sampailah awal bulan Jun. Adapun dua tahun yang lalu atau tiga tahun yang lalu dia berada pada hujung bulan Jun sampailah kepada bulan Julai dan musim haji itu dia akan berubah nanti dia makin ke atas makin ha, ke bulan tiga naik ke bulan empat bulan tiga bulan dua bulan satu sampai ke bulan dua belas itu dia punya kitaran ya. Dia tidak sama seperti kalender Masihi. Itu di antara Peredarannya. Dia. Begitu jugalah Kalau kita perhatikan pada musim-musim Buah itu Dia kebanyakannya mengikut kalender-kalender Islam Jadi ya. bagi orang yang Terlibat dalam pertanian ini Maka dia lebih tahu tentang Perkara tersebut. Tapi kadang-kadang Ada setengah orang dia baru nak Memula ha, Bidang pertanian ini. Maka dia Akan hadap perkara-perkara yang Ha, yang menjadi kerosakan pada tanaman dan sebagainya kerana masih baru nak mengenal tentang bulan-bulan Islam itu yang bersesuaian dengan tanaman-tanaman dia itu di antaranya dan juga buah-buahan itu tanaman-tanaman itu berdasarkan bulan-bulan Islam ha, berdasarkan bulan-bulan Islam itu di antaranya disebut ha, oleh para ulama terdahulu itu perkaitannya ha, bulan-bulan Islam itu dengan kehidupan manusia. Karena Allah menciptakan langit dan bumi itu yaumal khalaq yauma khalaqas samawati ard pada penciptaan langit dan bumi itu ha, adalah berkait dengan apa yang berlaku di atas muka bumi ini ha, tumbuh-tumbuhan cuaca suhu musim dan sebagainya yang berkait dengan kehidupan manusia. Itu di antaranya pentingnya kita mengenali sekurang-kurangnya kita mengenal secara umum akan bulan-bulan Islam ataupun takwim hijrah itu. Ha, di antaranya banyak lagi yang berkaitan dengannya ha, begitu jugalah ha, dengan penentuan ha, arah kiblat ha, penentuan ha, mata angin dan sebagainya penentuan arah rumah ataupun kawasan yang kita nak diami manakah yang bersesuaian kalau kita nak bangunkan rumah kita ataupun apa-apa di atas tapak atau tempat yang kita nak diami itu di antaranya berkait dengan apa bulan-bulan Islam juga di antaranya jadi di antara yang lain lagi antara tarikh 15 ataupun 16 bulan Islam sehingga ke ha, 29 ataupun 30 bulan Islam ini adalah waktu untuk kita merawat apa-apa perkara sama ada tubuh badan kita atau ternakan kita ataupun pertanian tanaman kita dan sebagainya itu di antaranya ya ha, jadi bagi orang yang menternak maka dia akan buat pemantauan kesihatan kepada binatang ternakan dia bermula daripada 16 bulan Islam 16 hari bulan Islam sampailah kepada 30 hari bulan Islam begitu juga lah rawatan di antaranya disebut rawatan bekam maka dipilih waktu apa tarikh-tarikh yang ganjil iaitu berdasarkan daripada pertengahan hari bulan Islam sampailah kepada hujung hari bulan Islam begitu jugalah berkait dengan tarikh untuk pernikahan juga merujuk kepada apa? Kepada awal bulan Islam. Sampai 15 hari bulan Islam. Satu hari bulan Islam sampai 15 hari bulan Islam. Karena waktu itu dalam istilah yang lain disebut. Kalau bagi pertanian iaitu waktu subur. Bagi peternakan waktu subur. Begitu juga lah dengan manusia. Termasuk dalam waktu-waktu yang subur itu di antaranya manfaat Allah jadikan nah dalam ciptaan yang itu begitu besar begitu berharga begitu bernilai tetapi kalau kita tidak ambil peduli kita tidak ambil tahu maka kita tidak akan tahu perkara-perkara tersebut hanya kita berpandukan kepada kalender ataupun ha, takwim Masihi semata-mata itu di antaranya ha, apa yang Allah jadikan di dalam ha, Islam dan berkait dengan alam dan dunia ini. Baik sekadar itu dahulu, semoga ia bermanfaat untuk kita bersama berkaitan dengan kepentingan bulan Islam dalam kehidupan manusia. Semoga ia menjadi panduan dan juga pembuka jalan untuk kita mendekati akan ilmu pengetahuan berkaitan dengan perkara ini. Wallahu taala alam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.